This bulletin is brought to you by Good Morning Pihalaya. Enjoy the warmth and indulge in the deliciousness. Good morning, good morning. Salam sejahtera and good evening. I'm President Michael and you're watching KiniFlash. BNR Etam MP Wee Ka Siong was schooled by Federal Territories Minister Khalid Samad in Parliament today for not keeping his question clear and concise. We took over 2 minutes to complete the question. Khalid answered the question eventually, but only after sharing some advice with MCA's sole MP. Terima kasih, Menteri. Walaupun abang pernah jadi menteri, sekarang adik jadi menteri. Ini menunjukkan masalah trafik atau perancangan pengangkutan ini ada kesinambungan. Saya dapati jawapan yang telah diberikan oleh Yang Berhormat cukup panjang lebar. Dan fasa pertama nampaknya Yang Berhormat mengakui bahawa apa yang dapat kita kecapi hari ini adalah tindakan daripada kita sebelum ini. Terima kasih. Tapi apabila saya mendengar fasa kedua jawapan secara politik yang telah dikemukakan oleh Yang Berhormat, saya ada beberapa kemuskilan yang nak tanya kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat, kita sedar bahawa zaman YB Langkawi jadi Perdana Menteri itu fasa pertama. Beliau memperkenalkan Proton, kereta Proton. Sebab itulah car ownership untuk Kuala Lumpur cukup tinggi dan kita mengabaikan sistem pengangkutan awam. Soalannya, sejak 10 tahun ini kita mempertingkatkan sistem pengangkutan awam. Itu pun Yang Berhormat menganggap sebagai satu solution untuk perancangan akan datang. Dan dengan rancangan atau watakan rancangan apa sekalipun, nak panggil rancangan harapan pun boleh. Saya nak bertanya, sekarang Yang Berhormat Perdana Menteri kata nak satu syarikat pembuat kereta yang ketiga pula. Dan ini kalaulah kita ambil kira, ianya memang konflik dengan dasar untuk kita memperkasakan sistem pengangkutan awam. Sebagai menteri wilayah, bagaimana Yang Berhormat melihat terdapat kekusutan dari segi infrastruktur sejak dulu sampai hari ini? Bagaimana kita mencari satu tindakan bersepadu untuk kita masukkan termasuk komponen sistem pengangkutan awam itu dapat kita perkasakan dan janganlah kita membatalkan projek yang memberi manfaat kepada rakyat jelata khususnya yang miskin? Apa penjelasan Yang Berhormat? Sila Menteri. Ya, baik, terima kasih Yang Dipertua. Saya ucapkan terima kasih kepada Air Hitam yang memberi teguran tentang jawapan saya yang panjang lebar. Saya nak beritahu soalan dia pun panjang juga, ya. Lalu kita kalau kita nak komen orang tu, biarlah kita pun menunjukkan contoh yang baik. Kalau boleh ringkaskan soalan, tak payah bawa cerita-cerita yang tak ada hubung kait. Saya bawa cerita tentang Langkawi lah, bawa cerita tentang kereta ketiga lah. Apa ni? Go straight to the point. Jawablah soalan. Jawablah soalan. Kalau tidak, jangan komen tentang jawapan saya. Dia tak ada jawapan. Pasal jawapan saya tepat dan berhubung dengan soalan yang ditanya. Soalan bila jadi menteri baru perasaan pula. Entah pergi ke mana. Okey, yang soalan yang dikemukakan, ya, ini nak kena sambung je alas sikit yang tentang kesinambungan. Ya, abang saya jadi menteri wilayah persekutuan tu dah 30 tahun yang lepas, ya. Nak kata kesinambungan tu dah putus dah lama dah, ya. Dan pada ketika dia banyak masalah-masalah yang seperti mana yang kita hadapi sekarang belum lagi dihadapi, ya. Namun demikian, itulah apa yang telah diputuskan oleh takdir, ya, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pernah jadi menteri wilayah dan sekarang ini saya pula, ya. Sama ada baik ataupun tidak, itu kita lihat. Okey, dalam soal masalah pengangkutan awam, betul, pentadbiran yang lama telah memulakan berbagai-bagai projek, ya, berhubung dengan pengangkutan awam dan sebagainya. Tetapi dalam perancangan itu mungkin ada kelemahan, dan kelemahan itulah yang menyebabkan ridership yang rendah. Masalahnya bukan kerana orang ada kereta. Orang ada kereta tu hak masing-masing. Harga kereta di antara yang tertinggi di dunia. Tak ada orang boleh nafikan, ya.
Adakah yang berhormat air hitam mencadangkan supaya kita halang orang daripada membeli kereta? Kalau dia pakai kereta, dia pakai dengan cara yang baik, ada perkhidmatan, sokongan yang betul, menggalakkan. Peraturan mesyuarat 36.6, jangan ada kesangkaan jahat. Saya tak pernah, tak pernah keluar satu kata pun menghalang orang menggunakan kereta. Saya takut besok viral dalam YouTube. Terima kasih Ayah Hitam. Saya pun tak kata, saya tanya. Saya kata adakah dengan izin Tuan Speaker, do you know what's a question and what's a statement? Mine was a question. Adakah saya tak menuduh apa-apa. Ia hanya satu-satu soalan. Tapi yang apa yang penting Tuan Petua, ini menteri tak menjawablah. Dia macam pembangkang. Saya nak jawab ni. Bukan ini menteri sudah. Sabar dulu. Okey, saya harap kena batangan pun ikut peraturan ya. Sila duduk kecuali dipanggil oleh speaker. Kalau tidak jangan bangun. Masalah yang dihadapi sekarang ini ialah low ridership. Ya, kita semua akui itu. So kenapa? Adakah kita nak salahkan rakyat? Rakyat ni tak betul lah dah ada. Tak. Low ridership ini adalah hasil daripada perancangan yang tidak tepat dan tidak yang terbaik. Kita kena kaji. Kalau kita ada komuter yang baik, kita ada LRT yang baik, kita ada MRT yang baik, kenapa rakyat tak pakai? Mungkin support servicesnya. Tempat nak parking kereta. Bila sampai kat stesen yang kita pergi, macam mana daripada situ nak pergi ke tempat kita yang kita nak dan sebagainya. Lalu masalah ini kita kena akui. Ianya wujud dan ianya hasil daripada pentadbiran lama. Economic Affairs Minister Azmin Ali says the government needs to review the new economic policy NEP to ensure it benefits all Malaysians and it's implemented based on need. So now we want to ensure that the policies will meet the demand and the aspirations of all Malaysians. And this has been the practice of our economic policies in Selangor. And certainly, with my limited experience in Selangor, we should be able to expand that to the national level and to see how best our economic policy will benefit all Malaysians. Okay? So EPU is looking into this. Okay, how soon can we expect it? Well, hopefully part of it will be introduced in our midterm review, which will be presented in November this year. That's okay. A midterm review of the 11th Malaysia plan, right? Oh yeah, but certainly now we also incorporate the new directions in our manifesto of Pakatan Harapan. So there will be a two-pronged strategies for this midterm review. Unlike before, when you talk about midterm review, you have to present the assessment and the evaluation of the past policies for the 11th Malaysia plan for the last 2 years. But this time, because we just came in, we are going to introduce our new policies and new directions under Pakatan Harapan. Dato' Sri, when you said NEP, you surely mean MEB, right? Model Economy Baru, right? Both. Which replaces NEP, right? Because NEP. Well, they don't replace entirely NEP, so we need to look at both policies. So you're revisiting the old policies and also MEP. Been successful, and then the replacement as well. Yeah. Okay, again, let me repeat, our policies must be based on needs, not based on race. Okay. Thank you. Any decision about your candidacy? Kerana saya pro Bumi Putra. Certainly, keperluan Bumi Putra itu terjamin. Kita mahu memastikan. Kami. India, di kawasan ladang, di kawasan luar bandar, masyarakat peniaga-peniaga Cina juga memerlukan perhatian dan bantuan serta sokongan kerajaan. Tapi golongan Bumi Putra termasuk di Sabah dan Sarawak juga perlu mendapat perhatian yang serius daripada kerajaan. Jadi kita mahu pengagihan ekonomi dibuat secara adil dan saksama kepada rakyat Malaysia. Meanwhile, opposition leader Ahmad Zahid Hamidi believes such major policies should not be changed. The government that review the economic policy. So Sebagaimana yang kita ketahui bahawa dasar ekonomi baru telah
dipindah kepada MEB. Jadi saya fikir siapa pun dan parti mana pun yang menjadi kerajaan, kerana ianya adalah merupakan dasar dan tidak seharusnya dasar-dasar yang dipersetujui bersama harus dirombak. Kita harus kembali kepada perlembagaan dan perkara-perkara yang telah termaktub di dalam perlembagaan tidak seharusnya sewenang-wenangnya dirombak. Kita hendaklah menjaga kepentingan rakyat keseluruhannya. Biarpun dasar itu adalah untuk bumi putera, tetapi ianya harus juga menjaga lain-lain keturunan rakyat Malaysia. Dan saya tidak fikir wajar untuk sesuatu dasar yang baik itu mahu dirombak kerana ianya dibuat oleh kerajaan yang terdahulu. On the same issue, former Prime Minister Najib Abdul Razak says he isn't sure what the government is trying to achieve by reviewing the policies. Ekonomi baru dengan dasar ekonomi baru akan dikaji semula oleh kerajaan Pakatan Harapan sama ada dengan saya tak pasti apa yang nak dilakukan oleh kerajaan yang baru ni. Tapi saya cuma boleh jelaskan bahawa model ekonomi baru kita adalah satu yang telah pun membawa perubahan kepada ekonomi Malaysia. Antara pengiktirafannya adalah yang dilakukan oleh World Economic Forum yang meletakkan Malaysia sebagai negara yang ke-23 paling kompetitif di dunia. Yang kedua, mengikut pada andaian World Bank, kita berada di ambang sebuah ekonomi yang boleh diiktiraf sebagai sebuah advanced economy dalam masa beberapa tahun yang akan datang. Jadi ini semua menunjukkan bahawa kita telah dapat melaksanakan perubahan yang begitu kokoh, yang begitu berkesan pada ekonomi negara. Saya berharap kerajaan baru ini tidak akan membuat pindaan semata-mata nak buat pindaan. Tetapi kalau nak lakukan pindaan, ianya semestinya membawa kepada sesuatu penambahbaikan daripada apa yang kita telah lakukan. Kalau timbul banyak ketidaktentuan, uncertainty, maka ini boleh menjejaskan confidence pasaran kepada ekonomi Malaysia. Okay. Do you think CEP lawat China? Who? Do you think that it's already overpowered or it should be dissolved or what? Who? CEP. The Council of Eminent Persons. Already been discussed just now. Sorry, thank you. Okay. Kari Jamaluddin grilled the government in Parliament today over concerns about the influence of the Council of Eminent Persons, describing it as an unelected and unaccountable body. Terima kasih, Tuan Yang Mertua. Menteri, soal Council of Eminent Person ini sebenarnya banyak kepincangan. Ini adalah satu majlis yang tidak dipilih, unelected and unaccountable. Soalan saya, apakah punca kuasa CEP ini? Memandangkan CEP ini sebenarnya tidak hanya memberi khidmat nasihat sahaja kepada kerajaan. Itu jawapan menteri tadi. Tetapi CEP ini telah memanggil bekas ketua hakim negara untuk menghadap dan telah diberitahu bahawa ketua hakim mesti meletak jawatan. Itu bukan nasihat. Itu adalah arahan serta-merta letak jawatan. Dan ini direkodkan. Rundingan dengan negara asing, seorang pengurusi CEP telah dihantar ke negara China untuk buat rundingan. Ini bukan nasihat ataupun advisory. Jadi satu lagi adalah percanggahan kepentingan. Apakah ini betul-betul national service? Salah seorang daripada ahli CEP dilantik sebagai pengurusi PNB, dilantik sebagai pengurusi SIMW Properties. Apakah ini percanggahan kepentingan, conflict of interest? Bila kerajaan nak bubarkan CEP yang unaccountable dan juga unelected ini? Terima kasih, Menteri. Yang berhormat, Menteri.
Terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Rembau. Seperti Yang Berhormat sedia maklum, kerajaan sebelum ini juga telah pun melantik banyak advisory body seperti advisory bodies on 1MBD, special advisory on many other bodies. Tetapi soal accountability ataupun local standby bagi CEP ini tidak wujud bagi local standby kerana mereka ini hanya acting sebagai advisor body yang tidak terikat dengan apa-apa perundangan. Jadi keputusan mereka ini tidak semestinya binding kepada kerajaan. Kerajaan kena mengambil pandangan daripada mereka. Seperti Yang Berhormat sedia maklum. Apa yang berlaku di negara China baru-baru ini, Yang Berhormat Menteri? Rundingan antara Tun Daim dengan kerajaan China. Adakah itu advisory? Adakah itu nasihat saja? Hanya memberi berat pada kerajaan lalu ini. Yang Berhormat Rembau, China. Itu adalah rawatan daripada pengurusi tersebut kepada sebuah negara. Telah pun diarahkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sekiranya diarahkan, bolehlah pergi melawat. Jadi untuk mendapat kepandangan dan juga isu-isu yang berkenaan dengan dua negara ini. Jadi Yang Berhormat, saya sedia maklum bahawa isu accountability ini adalah terletak kepada kerajaan Jemaah Menteri. Jadi laporan mereka yang diberikan kepada kerajaan ini not necessary binding on the government. Ya, kita akan lihat dan kita akan dengar dan kita akan buat keputusan selepas itu. Mereka bukan menuju dulu. Jadi kita kena pastikan bahawa kita beri kerjasama kepada EPC ini, CEP ini dan juga memenangkan mereka hanya it's only in existence for this 100 days. So after that 100 days they will be disbanded. Thank you. Speaking to reporters later, Khairi said it would be best for the council to be dissolved. So bagi saya, saya telah menyuarakan pandangan rakyat yang semakin tidak senang dengan kewujudan CEP. Kerajaan Malaysia adalah kerajaan berpaksikan kepada eksekutif, perundangan, legislature dan juga kehakiman, judiciary. Kita tak ada cabang yang keempat iaitu Council of Eminent Persons. So I hope that they will stick to their remit which is just to advise and they can be disbanded in the after the 100 days are done. Well, if they continue to kalau mereka terus melangkaui tanggungjawab ataupun peranan untuk memberi nasihat kepada kerajaan, saya cadangkan supaya dibubarkan. Kerana apabila timbul keadaan di mana mereka boleh mewakili kerajaan untuk berunding hubungan dua hala dan sebagainya, ini menimbulkan masalah accountability because they are unaccountable and they are unelected. Kalau sekiranya masih berterusan sekarang, elok dibubarkan, ya, sebab accountability mestilah diletakkan pada kabinet, ya. Kalau mereka hanya badan penasihat saja, ya, memang betul dulu kerajaan dulu ada juga penasihat-penasihat, ya, tetapi tak pernah tak pernah ada kuasa ataupun tak pernah diberi kuasa untuk mengarah ketua hakim negara menghadap dan juga diberitahu bahawa ketua hakim Tun Raus perlu letak jawatan. Never to that extent. Yeah? Finance Minister Lim Guan Eng was asked on the Pakatan Harapan government's decision not to reissue the license for Winston Tan's Ascot Sports Senyorian Berhad. He told reporters that the previous government would be in a better position to answer that question. So you choose to continue the Ascot license. What Ascot license is this? The Berjaya, Vincent Tan's one. No, you ask me questions. I didn't answer any questions. Can you let me have a look at the answer? That I we gave approval for license. Yeah, last Wednesday. It's about parliamentary. When did we give any approval for license for license? You mean the sports gambling, right? Yeah, we didn't give. So now he tells me that I approve the sports venue, and then but he tell me no. You choose to don't give the approval for this license. What is the reason? The sport gambling. We have never approved in the first place, what? Even the previous government also never approved. The previous government approved, but we have never approved. You should be asking the previous government why they had approved in the first place. So now they are renewed. So
So now you are cancelling the renewing for this license, is it? No, then they approved, but they didn't follow through. So the matter doesn't arise. So you should be asking the previous government why they didn't follow through. Okay, thank you. Okay, thank you, sir. Members of Parliament are given an hour and a half lunch break during Day 1 Rakyat sittings. However, even this proved insufficient, as proceedings were delayed for 5 minutes when lawmakers from both sides of the aisle failed to meet the minimum quorum of 26. When the bell rang to signal the end of the lunch break at 2:30 p.m, Day 1 Rakyat Speaker Mohammad Arif Yusuf entered the House and asked Noor Azmi Ghazali to continue his debate. However, Alexander Nandalingi then asked the Speaker whether the quorum for Day 1 Rakyat was fulfilled. Yang diputuh, Dewan Rakyat. Saya menyebut bagian serai. Masih, saya beritahu bagian serai mempunyai Tuan Dini Betul. Baki masa 5 minit 24 saat. Tuan Dini Betul. Ya. Saya nak pastikan minta ada cukup quorum ke kita ni? Oh. Wah, menteri-menteri, timbalan menteri semua tak ada dah. Minta tangguh. Berapa orang ni? Tak cukup korup. Itu cadangan yang baik. Kita tempohkan 2 minit sehingga cukup korup. Ya? Okey. Ini bunyikan loceng. Okey. Cukup. Dan cukup 25. Ha. Kota kita 20. 26. Saya sudah dimaklumkan kita ada 35 yang berhormat hadir. Jadi cukup korum. Jadi saya persilakan sekali lagi bahagian serai untuk meneruskan perbahasan baki masa 5 minit 24 saat. For those of you who are not there, opposition leader Ahmad Zahid Hamidi has some advice for you. Saya fikir biarpun kita di pihak kerajaan atau pembangkang, kehadiran di parlimen, terutamanya di dalam sesi-sesi perbahasan, harus diberikan keutamaan. Dan saya tidak memihak dalam hal ini sebab saya dan rakan-rakan pernah berada dalam kerajaan. Oleh demikian, institusi parlimen harus dihormati. Biar sesibuk mana pun, untuk menghormati seorang ketua majlis, iaitu Perdana Menteri, yang mengambil kepedulian menjawab soalan di mana ketua bangkang bertanya semalam. Ianya bukan hanya harus diberikan sokongan moral, tetapi ianya memperlihatkan kesatu paduan bukan hanya di kalangan jemaah menteri tetapi oleh seluruh anggota pentadbiran. Dan di dalam hal ini saya fikir ketua majlis betul di dalam memberikan komen, dan perkara itu hendaklah diperbaiki oleh mereka sebelum kami mengambil alih. And that is all from me today. For more stories, go to KiniTV.com. Please subscribe and share this video. I'm Prasad Michael. Thank you for watching. Malaysia's first multi-grains brand. The champion is Good Morning.